Okay. So, okay, MVP kita buat warna apa ya? Okay. So, bismillahirrahmanirrahim and good morning. Okay, so first part. Okay, element Z has two isotopes. P and Q relative abundance. Okay, as follow. Yang ini dia bagi apa? Dia bagi ratio. Okay, ini adalah ratio. Ratio ni kalau kamu tulis, dia akan jadi macam mana? Kalau you tulis ratio P over Q, di sini akan jadi macam mana? Dia akan jadi 0.32 ratio 1. Okay. Kalau kamu buat PQ, 1.32 yang ni will be incorrect. Okay. So, then it will be something like P Q, so di sini will be 0.32, di sini will be 1. Okay, so dia bagi yang ini dia punya mass. Okay, calculate the percentage of the relative abundance. So you dah nampak dah percentage relative abundance. Yang ni you boleh kira terus je lah kan, sebab dah ada dah benda ni. So you just ambil total dia akan jadi 1.32, betul tak? Okay. So nampak tak dekat sini? Kenapa dia dapat 1 campur 0.32? Sebab kat sini tadi yang macam saya bagi tahu kamu tadi, it will be P sama dengan 0.32, Q sama dengan 1. So total will be 0.32 campur dengan 1. Okay, so calculate will be calculate je lah, masuk formula and this will be percentage. And then dia suruh kamu sketch mass spectrum for isotope P and Q. Okay, and kita tengok dia punya markah dekat sini, 6 markah. Okay, so it will be, okay, yang kamu bagi tahu kamu faham dia punya ratio, this one. Ataupun boleh jugalah kalau kamu tulis macam ni, okay, sama ada you tulis macam ni ataupun you tulis macam ni, you akan dapat 1 mark. Okay, means that you faham apa maksud ratio and then percentage abundance. So you dah tahu dah, masuk formula you akan dapat 1 markah and this one will be another mark. Okay, so you ada 2 cara nak jawab, sama ada you kira satu-satu ataupun kamu just tolak je lah kan, sebab dia dua abundance, dua isotope, up to you. And then dia suruh kamu lukis. Okay, so lukis di sini ada 3 markah. Correct axis will be 1 mark. Okay, maksudnya di sini markah kamu, both this one will be correct, percentage abundance and mass. Okay, selain daripada ni, kamu boleh tulis dekat sini, ini adalah isotopic mass. You boleh tulis macam ni. And kamu boleh tulis yang ni, kamu boleh juga tulis sebagai percentage abundance jugalah. Kalau kamu tulis, kalau you just tulis degree salah ya, there will be percentage. Okay, percentage abundance. Betul lah, itu je lah satu. Ataupun kalau kamu tak reti sangat, you tulis quantity pun tak apalah. Tapi the correct terms adalah abundance. Okay. So now you dah ada percentage, you buat je lah. Okay. So 35 dengan 37 datang daripada mana? Okay. 35 dan 37 datang daripada sini. Okay. So kalau kamu buat, kalau lagi bagus, kalau saya akan suka buat macam ni. Di sini memang biasanya round number, tapi biasanya kalau saya buat, saya akan salin balik. Di sini akan jadi 36.9695. For example lah, saya buat satu je. Dekat sini kita tulis balik. 935. 35? Sorry. 36.96. Okay, 36.96. So biasa kat sini kita tulis 36.96... Okay, yang ini
3, 5, point dot-dot-dot yang ada dalam kamu punya soalan. Okey, yang ni 34.96, 34.96, 95. Okey, so you dapat markah di mana exist one mark. And then yang ini 1 plus 1 ni maksudnya ialah this one correct, you dapat one mark. And another isotope correct, you dapat another mark. Okay, so 3 marks. Okay, so settle for question number A. And then question B, sorry, consider the following reaction. Okay, so yang ni dia tanya kamu calculate percentage weight per weight of carbon dioxide in the product. And dia cuma bagi CO. Okay, dia bagi kepada kamu CO 300 gram. And dia tanya tentang carbon dioxide. Okay, so kalau kamu nampak di sini pun you dah kena pakai apa ni, you kena buat stoichiometry. Okay, so kena buat stoichiometry. Lepas tu kalau dia bagi gram, kamu kena tukar kepada mol. Okay, so now kita tengok 7 markah di mana. Okay, so your 7 mark will be, okay, you convert moles to, you convert mass to mole, you akan dapat 1 mark. Okay, and then you buat stoichiometry. You punya stoichiometry this one lah. Okay, yang ni dia buat yang ni will be 1 mark. Okay, so dia cari mole nitrogen and mole carbon dioxide. So yang ni dia buat stoichiometry. Okay, so bilangan mole nitrogen 1 mark, bilangan mole carbon dioxide also 1 mark. And then convert nitrogen gas kepada mass 1 mark and mass carbon dioxide 1 marks. Okay, so total mass of the product form will be another mark. Okay, and then baru kamu boleh cari weight per weight carbon monoxide, you akan dapat di sini. Okay, dapatlah yang ini adalah kamu punya carbon dioxide. Okay, and di sini adalah you punya raw ducts. Okay, sebab dia nak weight per weight. Okay, yang ini bukan weight per weight mass solute over mass solution. Okay, sebab dia nak kata weight per weight untuk carbon monoxide sahaja dalam products. Okay, so yang ni kamu tak pakai lah sebab you tak ada solute solvent. So you just directly weight per weight. Okay, so dapat another mark. Okay, so total tadi will be 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, dekat sini tak ada markah. Okay, yang ni tak ada markah. Dia dapat salah satu markah sahaja. Okay, so settle. Question ni bagus jugalah kan. Kalau kamu cari mass mass solute solvent, you takkan dapat. Okay, and then the next one. Okay, yang ni adalah sama macam soalan KM KT semalam. So dia pakai the same equation. Okay, so dia suruh buat balance redox equation. Yang ni saya tak payah tunjuk lah sebab saya dah tunjuk semalam. And then dia buat titration untuk FeSO4. Okay, so FeSO4 datang daripada mana? It will be come from here. Kat sini 40 mL. Okay, and kamu guna sodium dichromate will be
30 ml and 0.025 molar. Okay, so dia suruh kamu calculate mass of sodium dichromate needed to prepare 0.025 solution in 50 ml volumetric flask. Okay, yang ini kalau kamu perasan, ini adalah dia nak suruh kamu buat standard solution. Okay, daripada mass kepada molarity. Okay, and then determine the molarity of Fe2 plus solution. Okay, yang ni molarity benda ni kita nak kena cari. Okay, so yang ini you dah tahu dah titration, you akan pakai formula apa? M1V1 equal to M2V2 sama dengan AB. Okay, so yang ni adalah AABB. Okay, so yang ni will be based on balance equation. Okay, so maka 7 kita tengok eh. Okay, so balance equation, yang ini dia bagi kamu markah lagi kedekut ni. Okay, lagi sikit dia bagi markah. Dia cuma bagi markah pada kamu. Di sini, 2 ni betul will be 1 mark. Half equation betul 1 mark. And then overall equation betul another mark. Okay, so di sini kalau kamu nampak saya punya gambar ni tak cantik sangat dia punya download. It will be this one is, kita ada arrow di sini kan. Okay, and lepas tu di sini Fe2 plus and di sini akan ada arrow. Okay, arrow dia bila masuk PDF dia jadi terbalik, tak cantik. Okay, so di sini will be this one. Okay, so settle. And then next, kamu nak kira tadi daripada mana? Daripada nak buat yang ni adalah standard solution. Okay, so standard solution. Jadi apa yang kamu kena buat will be daripada mass kan? So daripada mass kepada mol. Okay, daripada molarity nak pergi kepada mass. Kejap eh, saya nampak. Okay, alright. Okay, so di sini molarity kamu dah bagi dalam soalan. Yang ini pun kamu ada dalam soalan, dia dah bagi. So you just kira mols dapat benda ni. And then daripada mols tu darab dengan dia punya molar mass dapat benda ni. Okay, so it will be marks at mana? Maka will be at formula. Macam biasa saya tukar warna set. You bagi formula ni, you tulis je formula, kamu akan dapat 1 mark. Okay, and then di sini dia banyak bagi markah. Di sini will be another mark and this one will be another mark. Okay, so 3 markah. Okay, settle. And then kamu nak buat, nak cari molarity untuk Fe3 plus. Macam tadi saya bagi tahu kamu, kamu kena pakai apa? MAVA over MB, VB equal to A dan B. And A dan B ni adalah based on your stoichiometric. Okay, so yang ni, ini salah tau. Ini sebab saya convert tu dia jadi simbol dia salah. It should be like this. Okay, so dah settle. You senang pakai yang ini, dapat 1 markah. And then you dapat final answer will be another mark. Okay, and lagi satu, yes, untuk this soalan, soalan chapter 1, decimal kamu memang kena jaga betul-betul. You punya decimal, saya remind you, 4 decimal. Okay, and then this one also, if you nampak 4 decimal, everything must be 4 decimal. Okay, so by right you dah buat banyak kali dah.
Tengok semuanya dia pakai titik perpuluhan ya, banyak. So by right you all tak ada masalah decimal sekarang. Mesti for decimal. Okay. Jangan nak round off. Okay. So now kita pergi for question number 2. Question number 2 will be chapter 2. Okay. So this one dia bagi wavelength. Okay. Emitted when electron fall from excited state to form a line in bracket series. So bracket series will be N equal to 4. Betul tak? Okay. And then dia suruh kamu determine the transition of electron above and calculate the energy. Okay. So ada berapa soalan? Ada dua soalan. The first question, transition and then calculate the energy of photon. Okay. So soalan ni sama macam kita punya trial PSPM juga. Okay, kita tengok. It will be So it will be kamu nak tahu transition. Okay, macam biasa you tulis formula, correct formula will be 1 mark. Okay, remember bahagian ni yang ini in sis. Okay, jangan lupa tulis. Okay, and this one you dah dapat N equal to 7. So you punya transition if statement markah will be at this one, N7 to N4. Okay. Sebab soalan minta, the question ask you for transition. Okay. So this marker will be N7 to N4. 4 ni sebab apa? Sebab tadi dia bagi tahu this one is bracket series. Okay. And then next you nak convert kepada energy. Again, you tulis formula, correct formula will be 1 mark. Okay, this one will be 1 mark. And next, okay, you dapat your final answer. This one will be another mark. Okay, 4 marks. So, di sini you ada 7 marks. Satu lagi markah pada mana-mana substitution. Okay, so you boleh dapat markah either at here ataupun at here ataupun at here. Jalan kira yang ditunjukkan. Kalau kamu tak tunjuk, tak akan ada markah. Okay, you cuma akan nampak, akan dapat markah kalau ada jalan kira. Kalau tak ada jalan kira, tak dapat markah. Okay, so itu adalah markah yang ke-5. Okay, and next, kalau you nampak di sini, you need insist. Okay, you need insist, Joe insist, and then negative sign insist. Okay, so kenapa negative? Because electron fall. Okay, kalau kamu pakai formula, this formula, you takkan dapat negative tau. Tapi kalau kamu pakai another formula, if you pakai formula delta E equal to RH 1 over N square 1 over N square. Di sini initial, di sini final. Okay. Yang ini you akan terus dapat negatif 9.18 exponent negatif 20 joule. Okay. But then kalau kamu guna this formula, you kena ubah sendiri sign negative because electron fall. Okay, so the next question, question number B. Okay, write the electronic configuration of arsenic. So arsenic, proton number, refer to constant given. Okay. So yang tu kamu kena rujuk lah. And then dia minta kamu state the number of electron in SS. L equal to 1. L equal to 1 will be what? It will be P.
mm equal to 0. Dia minta number of electrons. Okay. And then draw the shapes of orbital for the valence electron in arsenic. Okay. Total 5 marks. Okay. So now what we are going to do arsenic. Okay. Correct. Maybe 1 mark. Okay. And then dia minta pada orbital L equal to. L equal to 1 and M equal to 0. Okay. So in order you nak jawab soalan ni, saya will be explain guna orbital diagram. Senang sikit kamu nak faham. Kita tukar warna. Okay, it will be 1S. Okay. 2S, 2P, and then you have the 3S, 3P, okay, dia letak 3D, and then 4S, and 4P, okay, so di sini will be sorry. Okay. Di sini ada 3. Okay. So, bila consider dia minta L equal to P. So L equal to P, it will be this one and this one. Okay. So it will be ada berapa sekarang ni? Akan ada 6, 12, 12 campur dengan 3, 6 tu campur dengan 3. But then dia bagi spesifik lagi M equal to 0. M equal to 0 maksudnya you kena ambil di sini sahaja. 2, 4, 5. Okay. So you akan dapat 5 electrons. Okay. Sebab yang ni for example. Apa yang berlaku ialah dia ada 3 platform. Satu platform will be negative 1, 0 and positive 1. So dia cuma nak pada 1 platform only. Okay, interchange lah. Tak kisah kosong ni boleh duduk mana-mana. Kosong, negative 1, positive 1 pun boleh interchange the position. Tapi dia cuma nak 1 platform only. So you will get 5 marks. Okay, so saya rasa kamu faham lah ya. Kenapa 5 electron? Okay, settle. Okay. And then dia suruh draw the valence electron. So untuk valence electron, what valence electrons dia adalah highest quantum, the highest principal quantum number. Okay. So, di sinilah dia punya highest principal quantum number. Okay. So, 4S dengan 4P kamu kena lukis 3-3. Okay. You kena lukis 3-3 sebab dia ada di sini. Dia ada 3 platform. Okay. So, this one will be 1. PZ will be at axis Z. PX axis X. PY axis Y. Interchange. And kalau kamu nampak, di sini kena betulkan sikit lah. You kena ada, sebab dia lukis tau, dia lukis dengan komputer ni. Dia susah nak buat kot. It should be di sini ada arrow. Okay, it will be ada arrow. Yang ni satu kena cucuk sikit. Okay.
Okay, tu yang lain ni sambung je lah. Okay, 1, 2, 3. Okay, sama juga dekat Z ni kena ni and then yang ni kena cucuk sikit. This one will be ada arrow. Okay. And this one pun sama juga, PX. So, you kena buat ada arrow and this one kena cucuk sikit. Okay. Arrow, arrow. Kalau tak ada arrow, salah tau. Arrow ni insist. Okay, so this one will be okay. Alright. So, marks dia macam mana? Kalau you betul, all correct, you akan dapat 3 marks. Okay. So, kalau kamu betul 2, you betul 3, you akan dapat 2 marks. Kalau you betul 2, you akan dapat 1 marks. Kalau you betul 1, you tak dapat markah. Okay. So, nak full mark betul 4-4, you dapat 3 markah. Alright. So, this is the marks. All correct. Okay. And settle for question number 2. And next for question number 3. Okay, it's about chapter 4. Okay. Paling banyak markah. Saya kan paling banyak markah. 13 marks. So, dia bagi tahu iodine pentafluoride. Okay. Yang ni tak ada apa kan? Okay. So, the first question dia suruh draw Lewis structure and state unusual features. Okay. You pun dah nampak dah F5. So, it will be expanded octet. Okay. Dia suruh state. Okay. State the hybridization. So, hybridization, kamu dah boleh nampak dah kan? It will be sp3d2. Okay. And next, describe the hybridization. Describe the hybridization, kena ada apa? You kena ada, saya tulis kat sini ya. Molecular geometry bond angle, lepas tu kena ada electronic configuration and then kena ada orbital diagram for valence electrons. Okay. So, itu yang kena ada. And next, dia suruh kamu draw and label overlapping. Draw and label overlapping ni, you kena ingat apa? Gola. Okay. And next, state the polarity. Okay. So, polarity kena ada macam-macam. Banyak juga benda. And predict the bond angle. Okay. So, di sini dapat markah. Alright. So, simple je lah ni. 13 markah ni you can score. Okay. Okay. So, di sini. Correct Lewis structure. Oh, dia ada lone pair. So, dia bukannya 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So, dia ada lone pair. Remember, iodine tu ada lone pair. So, di sini will be 1 mark. Unusual features. Expanded octet, 1 mark. SP3D2. Okay, correct. 1 mark. So, siapa yang tak sure macam mana nak kira, it will be one, two, three, four, five, campur 1. Okay, so it will be ada 5 pair electrons. So you kena ada 5 orbitals. So it will be S campur dengan P3 campur dengan D2. Okay, so SP3
D2. Okay. So next, okay. Yang ini dia suruh kamu buat. Okay, describe overlapping. Describe overlapping ni dia cuma bagi markah pada, di sini dia punya markah dekat mana ni? Dia bagi markah dekat valence electron orbital diagram. Okay, kejap eh. Saya nak tengok soalan. Kenapa dia bagi markah 3 je? Apa dia minta? Dia minta, dia minta central atom. Okay, tak apalah. Okay. So, dia bagi markah macam ni, 3 markah je. But then, kalau kamu exam, kamu bagi markah, bagi semua ni ya. So that, kalau ada markah banyak, dia takkan hilang markah. Biasanya kalau describe, dia nak ada 5 ni. 1, 2, 3, 4. Okay. So tak kisahlah yang ni macam mana pun. But then exam you bagi ada 4-4 ni. Okay, so yang ni markah dia cuma bagi 3. So the first one. Expanded. Ground state. Ground state ni datang daripada kamu punya electronic configuration. And next, excited state. Kenapa kamu kena buat excited state? Sebab di sini, you tengok orbital diagram, kamu punya orbital diagram pula. Hybridization ada 2D. So, di sini, kita tukar warna slide ya. Okay, next. 2D orbital. Okay, so you kena bawa lah. 1, 2, pergi ke sini. Okay. And then lagi satu, kalau kamu tengok apa lagi kamu nak tengok? Dekat sini dia ada lone pair. Dia ada lone pair. Dia ada a lone pair. So dia kena ada a pair electron at excited state and hybrid. Okay, ini dia. Kamu punya, saya tukar warna kejap. Warna hijau balik. So, yang ini ada satu pair, it will be this one. Okay. And yang ini D, so you can ada 2D orbital, it will be 1, 2. Okay. Lepas tu, kalau kamu tengok, di sini dia ada 5 sigma. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so dia ada 5 sigma bond, so dia kena ada 5 unpair electron at excited state. Okay, so itu yang kamu dapat semua ni. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so lepas tu excited state dah correct, baru you boleh buat hybrid state. Hybrid state you just buat combine. Okay. So this one will be sp3d2 and this will be 3d, and we used to write 3d and hybridize. Okay. So settle 3 marks. Correct 1 mark and 1 mark. Okay, so draw overlapping. Okay. It should be Gola, G for geometry. Okay, geometry kalau kamu tengok, it will be A, B, 5, E, 1. Okay, so basic shape dia adalah octahedral. Okay. So, jadi tak yang ni octahedral. Right. Dia jadi octahedral. Okay. So, gola geometry correct. 1 mark. Okay. And then, sorry. O. Eh, jauh ni dia lari. O untuk over
Wrapping. So overlapping will be this one. 1, 2, 3, 4, 5 with label sigma, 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 sigma. And yang ini kena label lone pair electron. Okay. So baru you dapat the second mark. Okay. And then L untuk label. Label orbital. So label orbital will be which one adalah this part. You label sp3d2, sp3d2, sp3d2. And tengah-tengah ni you label this is iodine. And then next fluorine. Okay. Tapi label ni salah tau. It should be bukannya P. This one is 5. Iodine and fluorine will be what? Fluorine will be 1s2, 2s2, 2p5. So dia adalah 2p. So kalau saya tak terima macam ni tau. Kalau saya akan suruh kamu buat, it will be 2p, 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 2p and 2p. Okay. Label. And last sekali adalah angle. Angle. Oh. Okay, angle. Okay, so angle dia ialah di sini. Eh, bukankah ada markah angle? Okay, yang ni markah angle dia. The last part. One mark. Okay. So, angle dia dia bawa kepada soalan bawah. Tak ada markah di sini. Okay. So next tentang polariti, dia bagi markah kamu satu. Satu markah ni will be pada polar bond. Okay. And then bond dipole do not cancel each other. One mark. Okay. And this one will be, yang ni tulisan dia rosak. So saya padam dulu. Okay. It should be, dia tulis macam mana? Okay, resultant dipole moment mu equal to zero, not equal to zero. So di sini will be one mark. Okay, and untuk markah bond dipole do not cancel each other ni, kamu kena lukis juga bola bond. Okay. Dia sebenarnya markah dia yang ini actually kena jawab dengan dia punya, kena juga draw bola bond. Okay. Kalau ikut dia punya skema, di sini will be sorry. Okay. Ini kalau ikut skema dia, it will be like this. Kejap eh. Saya lukis molekular geometri. Molekular geometri tak perlu valence elektron pada fluorine. Okay, kalau ikut skema dia, bond dipole do not cancel each other, kena lukis this dengan satu, dengan pola bond. Okay, it will be 1, 2, 3, 4, 5. Okay, yang itu baru dapat satu markah. And then kalau kamu nampak dia ada kat sini ada macam line panjang, betul tak? Line panjang ni tak ada apalah. Line panjang ni sebenarnya benda ni. Okay. So overall resultant dipole moment dia, dia akan jatuh ke mana? Resultant dipole moment dia, dia akan jatuh pergi ke sini. Dia punya overall. Sebab di sini akan ada lone pair. So bahagian bawah is more electronegative. And biasanya lagi satu yang student akan buat, student akan tulis di sini. You tulislah, takut nanti dapat markah. Okay. Satu lagi point, biasanya kamu akan tulis
fluorine atom is more electronegative than iodine atom. Kadang-kadang di sini akan dapat satu markah. But in this case, kamu tak dapat markah. Okay. Dia tak dapat. So, bond angle will be less than 90 degrees. Sebab apa? Sebab dia adalah basic shape dia ialah octahedral. Okay, so you dapatlah 90 degree. Okay, and next soalan yang seterusnya. Okay, dia about boiling point. Okay, kalau you tengok sekarang ni, yang ini adalah van der Waals. This one will be hydrogen bond and this one will be van der Waals. Okay. And dia suruh kamu explain the differences in boiling point of three molecules. Okay, 4 marks. Okay. So, apa beza? You dah tahu dah sekarang ni. NH3 higher sebab dia ada hydrogen bond. Okay. And then, next will be, yang kedua rendah will be HBr. HBr dan juga CH4, dua-dua ni adalah van der Waals, tapi apa yang kamu boleh bagi tahu ialah saya tukar warna, mana mass yang lagi besar? Bromin adalah mass dia lagi tinggi and metan mass dia lagi rendah. Okay. So saya rasa dah dapat dah 3 markah kan? Dia bagi tahu yang ni 1 markah, di sini 2 markah, 3 markah and maybe di sini 4 markah. Okay, kita tengok markah dekat mana. Okay. So, it will be, okay, it's polar molecule and form intermolecular hydrogen bond, 1 mark, okay. And then, the next mark will be HBr is polar molecule that can form stronger intermolecular forces, okay. Br berapa ya dia punya? Br berapa dia punya molar mass? Sekejap ya, saya tengok molar mass untuk Br. Bromine will be 79.9. Okay. And kamu punya CH4 will be 12 plus 4. Okay, yang ni will be 81 and then this one will be 16. Okay, so dia bagi jawapan what? HBr is polar molecule that forms stronger intermolecular forces. Meanwhile, CH4 is a non-polar molecule that form weak intermolecular forces. Okay, yang ni, okay, yang ini kamu kena bagi tahu HBr is a polar bond that forms stronger intermolecular forces. It has dipole-dipole forces and dia punya main cause adalah bigger molecular weight. And untuk CH4, non-polar molecule and form weak van der Waals force, London forces and smaller molecular weight. Okay, yang ni insist, okay, you insist tulis
width ataupun size. Okay, sebab benda walls dia ada tiga faktor. Yang pertama adalah mass ataupun size. Yang kedua adalah shape dan yang ketiga adalah polarity. Massnya ini adalah dominan. So wajib tulis. Okay, so betul lah. Betulkan sikit lah. Dia mesti ada mass. Wajib tulis dia punya weight. Okay. And next, apa markah dia? Hydrogen bond is stronger than intermolecular forces than van der Waals forces. Therefore, ammonia has highest boiling point. Okay. So, dia dapat markah lah. So, you cerita tentang ammonia satu markah. You cerita tentang HBr satu markah. You cerita tentang methane satu markah. You compare van der Waals with hydrogen bond will be another mark. Okay. So, total you dapat 4 markah. So, settle for question number 3. And then, question number 4. So, define Dalton law. Yang ni dah ulang banyak kali kan? Daripada KMPK kepada KMKT. KMPP pun tentang Dalton's law. So, should be you dah kena faham betul-betul tentang Dalton law. Okay. So, di sini definition will be 1 mark. Okay. And then, dia minta pada kamu partial pressure. Okay. So, total partial pressure dengan total pressure. Okay. So, yang ni tak ada markah. Tak ada apa kot. Dia bagi 2 liter. Bekas 2 liter. And then, dia bagi ATM. So, you just terus buat PV and RT. So, yang ni adalah PV and RT. And total pressure will be P total equal to PO2 plus PN2. Okay, simple je. Next, yang ini adalah phase diagram ke? Okay. So, yang ini adalah phase diagram. So, phase diagram, kamu dapat the phase diagram, you terus tulis. This one will be solid, liquid, and this part will be gas. Okay. This one is triple point, and this one is critical point. So, buat TP. Critical point CP. Okay. So, next dia bagi kamu the above diagram show the phase diagram of substance X based on the diagram describe the phase changes. Okay. Ini phase changes if the substance X at 250 degrees Celsius is heated, iso adalah constant, barically adalah pressure. Okay, until daripada 250 hingga 450. Okay, so 250 degrees Celsius will be around, randomly lah. Okay, it's around here. It will be 250 degrees Celsius. Sampai 450 degrees Celsius will be at here. Okay, 450 degrees Celsius. Okay, lepas tu 2.3 atm will be consider about this side. Okay, so yang kamu nak kena consider will be from here to here. Okay. Phase changes. Maksudnya daripada
liquid. Okay. Di sini will be liquid. Di sini adalah equilibrium. Liquid gas. And next will be here. Gas. Okay. So for marks. Okay, so kita tengok dia punya marking scheme. Eh, sorry. Ada orang ketuk pintu, saya tak sedar ya. Alah, kesian dia. Okay. So, now. Untuk soalan. Okay. Okay, so now. Kita masuklah yang Dalton's law tadi. You do this formula again. You do this formula. You will dapat 1 mark, and then it marks to the top. You will answer the mark. So I got label phase solid, liquid, and gas, and draw horizontal line across liquid to vapor. In the diagram, will be 1 mark. Okay, so markah dia di mana? Di sini. Ini markah dia. You label solid, liquid, gas, and this one, you akan dapat 1 mark. Okay. And then the next question, the next point adalah explanation. Yang ni adalah you punya explanation. So you bagi tahu at 2.3 atm and 250 degrees Celsius, it's liquid phase. 1 mark. Okay. Point yang ini. Okay. Liquid. And then next, at temperature T1 ataupun kalau T1 ni maksudnya dia labelkan di sini lah. Dia labelkan, kalau ikutkan macam dia cakap T1, maksudnya dia label di sini T1, vapor pressure line substance XX2 change to vapor phase, and the liquid and vapor X are in equilibrium. Okay, yang kamu akan dapat markah will be this one. Perkataan equilibrium in sis. Kalau you just bagi tahu liquid and vapor, you tak dapat markah. Okay. And next, at the temperature greater than T1 or ataupun at vapor pressure line, after vapor pressure lines, all the substance change to vapor will be another mark. Okay. So, samalah macam tadi saya dah tunjuk dah. So, total will be 1, 2, 3, 4 marks. Okay. Settle. Okay. Next, question number 5. Okay, mana question number 5? This one. Okay, so question number 5, dia minta kamu buat KP. And maklumat yang dia bagi, kalau kamu nampak, maklumat yang dia bagi semuanya dalam molarity. So, you ada choice, you tukar daripada KC, tukar kepada KP. Okay. So, samalah dalam soalan ni, dia tukar, dia cari dulu KC. Dia cari KC. KC kamu will be product over reactant. So, you akan dapat concentration CO2 5. Sebab apa 5? Di sini ada 5. And then H2O also 5. And then over product oxygen 5. Okay. Di sini kita akan ignore. Sebab apa? Sebab dia solid. Okay, so you substitute, you akan dapat markah. Markah will be at here. You do this expression ataupun you substitute.
And then final answer will be 1 mark. Okay. And then you kira delta N untuk masuk dalam KP expression will be 1 mark. And final answer will be 1 mark. Okay. Biasanya di sini pun dapat markah. Tapi yang ini dia bagi 1 markah sahaja. It will be alias lah. Okay. So dapat berapa markah untuk soalan A? It will be 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5 marks untuk question number 5A. Eh, betul ke? 4? Ke 4 je markah dia? 1, 2. Oh, 4 markah je dia bagi. So, saya padam balik. Maksimum kamu akan dapat 4 marks. Okay. Next, dia minta kamu calculate the initial mass of oxygen gas in the reaction if the volume occupied 1 liter. Okay. So, dia minta initial yang kamu bagi, yang dia bagi equilibrium. So, daripada equilibrium nak tukar kepada initial kena pakai ice table. Okay. Even chapter 6 semuanya ice table. Mana ada yang tak ada ice table kan? Okay. So, you just masuk. Okay. Solid will be dash dash dash. Okay. So, you akan dapat yang ni initial sebab soalan dah bagi. Okay. So, you dah dapat lah. Yang ni ada pada soalan kan? Yang ni pun ada pada soalan. Okay. So, now you boleh buat apa? You boleh carilah nilai X. Okay. Yang ni masuklah kan? Okay. 5X, 5X. You boleh dapat X berapa? And then, bila you dah dapat X, you boleh dapat A. Okay. So, dia tukar, dia tanya mass. So, daripada concentration, you boleh tukar. Daripada concentration, kamu tukar kepada moles. Daripada moles, kamu tukar kepada mass. Okay. So, markah dia will be di mana? Markah dia, of course, mass will be 1 mark. Okay. And then moles will be 1 mark. And next ialah dekat kamu punya concentration will be 1 mark. 3. You cari nilai X, maka will be 4 marks. And then di sini the 5 marks. Okay. And lagi satu, dia bagi markah pada kamu. Substitute will be another mark. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, maximum at here will be 6. Okay. So, yang ni pun a good question sebab dia pakai 5X. Jarang dapat soalan 5X. Okay, settle. And the last question tentang buffer. So, this is basic buffer. So, basic buffer, kalau kamu nampak je basic buffer, you dah boleh ingat dah. Dia nak kena kira calculate, it will be POH equal to negative log KB ataupun it will be PKB campur dengan log you punya conjugate. Conjugate over dengan base. Okay. So, dia bagi tahu pH. Okay. Dalam formula kamu adalah POH. So, you dah nampak dah kat sini pH kena tukar kepada POH. Okay. So, guna MO
Neon chloride and ammonia. Okay. And dia bagi KB. Okay, so dia suruh calculate pH of ammonia solution before addition. So, before addition yang ini bukan buffer. So, you kena pakai formula pOH equal to negative log OH minus and then pH equal to 15 minus pOH. Okay. And then dia suruh calculate the amount of ammonium chloride required to prepare. Okay, yang ini baru kamu kena pakai Henderson-Hasselbalch. Okay. So, kita tengok soalan nombor 6A. Okay, 6A. Sorry, sebelum tu kita nak tengok markah. Markah dia tak bagi markah spesifik ya. Okay, kita tengok markah dia. So, untuk 6A. Dia bagi berapa markah ni? 1 mark X you punya balance equation. Okay. And then I stable bahagian di sini. You akan dapat another mark. Okay. Okay. It's 1 mark. And then yang ini kamu akan dapat markah dekat mana? Di sini you boleh buat KB equal to you punya ion ammonium 4 plus OH minus over you punya ammonia. Okay, di sini you akan dapat markah ataupun you substitute you akan dapat markah. Okay, either or. And then this one, since that KB is small, kenapa KB is small? Sebab you tengok 10 kuasa negatif 5. Okay, so assume X is small, thus blah blah blah. Okay, so di sini statement ni, you biasanya you akan dapat 1 mark. Okay, so you kena tulis lah. Yang ni kena insist. You kena tahu, kalau 10 kuasa negatif 4, smaller than 10 kuasa negatif 4 kena assume. Okay. So, you dah masuk, you dapat nilai OH will be 1 mark. And then, you dapat nilai pH 1 mark and this one will be 1 mark. Okay. So, selalunya di sini pun, you tulis formula. You akan dapat 1 mark. Okay. So, dia bagi kamu 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, maximum you akan dapat 6 marks. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Saya bagi kamu 8 markah. But then, maximum is 6 marks. Okay. And then for question, next question tentang buffer. Okay, tentang buffer, dia bagi kamu question give you pH tadi. So, you kena tukar kepada pOH. Sebab you nak masuk dalam Henderson-Hasselbalch. Okay, so this one will be 1 mark. And then you tulis di sini will be 1 mark. Okay, kalau saya akan bagi markah dekat mana tau. Saya tak bagi markah macam ni tau. Kalau saya akan bagi markah will be like this one. Saya tulis kat tepi ya. POH equal to PKB plus log NH4 plus and di sini will be NH3. Okay. Yang ini pun you tulis you akan dapat 2 markah. Eh, dapat 1 markah. Okay, it will be marks given here. Or here lah. Okay, mana-mana. So, lepas tu you dah dapat ion ammonium. So, kira-kira-kira. So, you dapat lah. Di sini will be another mark. Okay. And then, kamu kira moles.
you dapat another mark. And soalan minta mass, you dapat another mark. Okay. Simple je lah. Janji kamu tahu guna Henderson Hassel brush. Okay, yang ini yang saya paling risau adalah calculator. Okay, so tekan yang elok calculator. Okay. So, settle. And next, the last part. Last part tentang KSP. So, apa soalan dia? Soalan dia adalah calculate molar solubility. Molar solubility is S. And solubility, solubility will be in gram per liter of calcium phosphate. Okay. So, dia bagi KSP. Okay. So, yang ini sama macam soalan pasira. Okay. Simple je lah kan? You just buat ice table. Balance equation. Di sini ada phase ya. AQ. Okay, yang ni. So, one mark. Okay. And then, kamu buat dia punya ice table. This part will be another mark. Okay. And then, kamu buat dia punya expression will be another mark. Okay. And kamu terus dapat molar solubility will be another mark. Okay. And then, tukar daripada molar solubility kepada solubility will be another mark. Okay. So, sekarang ni saya nak highlight benda ni. Tukar unit. So, molar solubility unit dia will be mole per liter. Okay. And solubility unit dia will be gram per liter. Okay. So now you nak tukar daripada mole pergi gram. Okay. So sama juga konsep macam dulu. Yang kamu dah biasa konsep dia apa? Ingat kan segitiga ni. So, di sini adalah mole. Di sini will be mass. And di sini will be molar mass. Okay. So, kalau kamu nak kira mass. Mass lah kan? Sebab you nak gram. So, gram adalah mass. You kena darab mole with molar mass. Okay. So, apa yang kamu buat di sini will be you kena darab lah. Ini adalah kamu punya mole. Okay. Dan ini adalah you punya molar mass. So, you dapatlah gram per liter. Okay. So, settle. Dapat satu markah. And this one will be 1, 2, 3, 4, 5. So, maximum 5. Okay. 2, 2, 3, 4, 5. Yes. Itu sahaja. Okay. And lagi satu di sini. Make sure that you need in sis. Okay. So, ada apa-apa soalan tak? Okay, ada soalan tak? Hi there. Tak ada, Miss. Okay, kalau tak ada, yang ni, this one memang dia betul-betul ikut format. So, kamu kena dapat 60 per 80. Okay. Kalau tak dapat lagi, kena work harder. Okay, so you mesti dapat this markah. Okay, so that sampai di situ sajalah ya. Kita jumpa lagi esok Christmas. So for those who celebrate Christmas, Merry Christmas, adakah? And ada tak yang celebrate Christmas hari ni? Kejap, saya nak tengok. Okay. So, Wee Kuan Zian, kamu sambut Christmas tak? Tak. Tak. Trisha? Tak.
Okay tak. Okay. So, happy holiday lah kalau macam tu. So, bye-bye. Kita jumpa lagi. And hari Rabu minggu depan, Kimia ada quiz tau. You ada quiz 30 soalan format PSPM kalau exam online. So, study lah yang quiz tu, quizzes. Siapa dapat, dia bagi macam ada pemenang. Pemenang dapat hadiah. So, you can score. Okay. You jawab je soalan past year and then you bolehlah jawab semua. InsyaAllah. Okay, until we meet again. Bye-bye. Thank you. Okay, welcome. Thank you, Miss. Bye. Thank you, Miss. Thank you. Bye-bye. Miss. All right. Okay, so bye-bye. Kita jumpa lagi.